Ada orang panggil produk ini fancy water sebab dia adalah air yang diletakkan di dalam botol yang kelihatan sangat canggih, cantik dan harganya pula mahal. So nama benda ini adalah sebenarnya facial mist ataupun ada orang panggil mist spray pun ada juga. Jadi soalan yang kita akan jawab di dalam video kali ini adalah, adakah face mist spray ini diperlukan atau tidak dalam rutin seharian kita untuk menjaga kulit, ataupun ia sekadar produk yang saja-saja je orang jual untuk dapatkan ekstra duit. Kita bincangkan. Face mist, kalau saya boleh ringkaskan cara untuk menggambarkan face mist adalah, ia sebenarnya satu bentuk toner yang mengandungi khasiat nutrien tertentu yang diletakkan ke dalam botol yang tak seperti toner biasa kita perlu tuang dekat tapak tangan ataupun mungkin guna kapas muka kan. Yang ini dia ada dalam botol khusus yang boleh dipakai tanpa kita perlu letak dekat atas cotton pad. Kita tak perlu spray kat tangan, kita boleh terus spray dekat muka. So if you ask me, I would say it is a form of toner sebenarnya. Itu face mist bagi saya. Semua face mist ini dicipta dengan tujuan untuk memudahkan sebenarnya. Kalau saya boleh bagi perumpamaan dia macam ni, kalau kita ada for example alat untuk membersihkan muka, contoh micellar water, kena pakai cotton pad and all that, kan kita perlukan step yang banyak untuk memakai produk tersebut. Tapi dengan face mist, kita seolah-olah ambil toner dan diletakkan dalam satu botol yang mana kita boleh guna dalam pelbagai keadaan. Saya sendiri suka pakai face mist ni sebelum pakai moisturizer. Saya anggap dia sebagai toner, so lepas cuci muka saya pakai. Pada mana-mana waktu di mana saya rasa muka saya kering, saya akan pakai, sama ada dalam keadaan saya tidak memakai makeup, dan saya juga pakai di atas wajah yang memakai makeup. I just wanted to have that hydration punya feeling, ya. Saya selalu pakai lepas bersukan, kalau lepas peluh-peluh tu kan orang lama-lama dulu dia pakai air dia dekat muka kan. Saya canggih sikit, saya spray face mist gitu sebab saya nak hydration kekal pada kulit. Saya juga pakai sebelum tidur, dalam keadaan di mana sebelum saya pakai sleeping mask, I want my skin to be quite hydrated. Saya tak nak ada air pipe, saya pakai face mist dan kemudiannya saya pakai sleeping mask. This is how I use face mist. Kalau anda mendengar macam mana saya pakai face mist, you will know that sebenarnya apa yang saya buat adalah menyiapkan permukaan kulit saya dengan kelembapan. Kenapa? Face mist ni basically it's for hydration. It's to hydrate your skin. Face mist mengandungi humectant yang tinggi. Kalau face mask pula dah jadi dia. Kalau face mist yang dalam bentuk thermal spring water, itu sejenis face mist juga. Dia mengandungi mineral yang tinggi. Mineral-mineral ini biasanya terdapat dalam kulit kita secara semula jadi, dan kalau kita nak tambah top up, kita boleh guna face mist yang ada thermal spring water. So basically that is face mist. It is quite multi-purpose, easy to use, senang dibawa, senang dipakai, and very important adalah very hydrating kalau kita pakai dengan teknik yang betul. Okey, saya nak bincangkan beberapa face mist yang bagus yang berada di pasaran, yang mana harganya daripada harga yang termampu sangatlah miliknya, kepada harga yang kita boleh panggil a bit fancy, a bit high price for many people di luar sana lah, ya. Kalau ada orang rasa harga tu rendah, tak apa, tapi ada setengah orang, majoriti lah kita rakyat yang B40 ke M40 ni, kita akan rasa mahal sikit, ya. Okey, kita mulakan dengan yang harga mampu milik terlebih dahulu. So this one is from Wardah. Wardah ni produk daripada negara jiran tau, and I personally think that this is such a good brand yang ada pilihan produk yang agak banyak, yang mana selalunya harganya semuanya mampu milik sangat. So this one memang dia dah sebut kat situ, C-Defense, ya. Inilah ya, kalau kita tengok produk kan, banyak kali Puan Mary ini pesan, bila kita tengok produk, kita kena tengok label betul-betul, kerana tidak boleh satu jenama pengeluar produk, dalam dia lain, dia keluar kat label ni benda lain. So this is C-Defense. Apa yang kita faham? Immediately when I say C-Defense, I know dia mesti ada vitamin C.
tak pelik lah kalau satu jenama tu, dan pelik dan salah ya dari segi undang-undang. Kalau tulis C tapi tak ada vitamin C, dia tipu lah tu kan. So di dalam produk ini memang kandungan face mist ni biasanya banyak air, dan yang selainnya, yang bahan yang menarik perhatian saya dekat dalam sini adalah 3-O-ethyl ascorbic acid. Itu adalah sejenis derivatif ataupun kita panggil terbitan vitamin C. So kalau vitamin C yang paling tinggi tu L-ascorbic acid, yang ni ada 3-O-ethyl ascorbic acid. So this is a lighter one yang mana boleh dipakai oleh hampir semua jenis kulit. Okay, so bila ada face mist yang ada vitamin C, basically dia adalah bersifat antioksidan. So setiap hari dengan wajah kita ni, kita akan menghadapi dunia yang penuh dengan radikal bebas. Asap, udara, debu, all of this adalah penuh dengan radikal bebas. Radikal bebas ini kalau kita tak kawal dia, kita tak bantu kulit kita untuk protect from too much radikal bebas, kulit kita boleh rosak. So antara bahan yang paling popular and quite basic actually untuk melawan radikal bebas adalah vitamin C. So frequent spray of this kind of spray biasanya boleh bantu kulit kita untuk lawan all this radikal bebas. So kadang-kadang kan bila kita setiap hari pagi-pagi tu mungkinlah kita dah pakai serum yang ada vitamin C or moisturizer yang ada vitamin C, but along the way dengan adanya face mist ini kita boleh, kita panggil top up protection of our skin towards radikal bebas yang jahat itu. Siapa-siapa yang tak kenal lagi radikal bebas kena faham apa itu radikal bebas dan macam mana produk yang ada bahan bersifat antioksidan. Bahan bersifat antioksidan salah satunya vitamin C lah, ya, yang mana quite basic, dia memang menjalankan kerja melawan radikal bebas dan menjadikan kulit kita terjaga, tak kering, ya. Kulit yang kalau tak diserang ataupun terjaga oleh antioksidan ni, dia tak kering, dia cukup lembap. Dan ada juga bahan-bahan lain yang melembapkan di dalam ini, ada allantoin, and ia ada castor oil, ada glycerin, yes, and this is basically dia produk yang mampu minit bagi saya. Salah satu sebabnya adalah packaging dia. Selain daripada saiz dia kecil, packaging inilah packaging spray yang basic. Dia bukan jenis aerosol. So this one is like water spray. So kalau nak spray tu hati-hati sikit, mungkin macam dia punya droplet dia tu boleh seketul-seketul macam peluru kena muka macam tu lah. Mungkin agak kasar sedikit dia punya, kita panggil semburan itu. So salah satu perbezaan face mist sepanjang saya menggunakan pelbagai face mist adalah semburan dia. Semburan yang kasar-kasar ni biasanya ada pada produk yang a little bit lower price. Produk yang higher price, semburan dia rasa seperti, kadang-kadang tak rasa pun, tapi tahu-tahu kulit lembap, rata dan halus sangat. Yang itu ada dalam produk seterusnya yang saya nak kongsikan. Face mist yang kedua ni yang saya dah gosipkan semasa bincang yang tadi tu. This is my all time favourite, dan antara face mist yang saya nak kongsikan pada hari ini harganya paling maharaja sikit lah, dekat atas sikit, ya, tinggi sikit. Tapi biasanya kalau saya memang beli time sale. Itu prinsip saya. Nak beli benda mahal, kita beli time sale, kita tunggu sale, dan kita beli banyak sikit so boleh simpan stok. So this is Eucerin Aquaporin Active. Macam saya sebutkan tadi, semua face mist memang bersifat untuk hydration, bergantung pada bahan lain-lain di dalamnya. Mungkin dia ada untuk antioksidan macam tadi yang produk Wardah itu, ya. Basically produk Wardah tadi itu sesuai untuk semua jenis kulit, tak salah pun, siapa-siapa boleh pakai. Ini pun sesuai untuk semua jenis kulit, tapi sangat bermanfaat untuk kulit yang mengalami dehydration dan kulit yang kering. Lagi bagus, ya. Sebab apa? Di dalam Eucerin Aquaporin Active ni ada banyak bahan-bahan yang melembapkan, iaitu contoh butylene glycol, sodium hyaluronate. Ni semua bahan-bahan yang bersifat untuk menghydratekan kulit, ya, melembapkan kulit. Dia bukan melembapkan kat atas permukaan tau. It really bring water or kelembapan to your skin. Kita ada glycerin, kita ada glyceryl glucoside, all of this, panthenol, all of this adalah bahan-bahan yang melembapkan. Dan kerana ada banyak bahan yang melembapkan di dalam produk ini, jadi ia sangat terkenal untuk membawa kelembapan, bukan sahaja kita panggil cara dia marketing, bukan saja ke atas kulit tau, sampai ke dalam sel-sel kulit sekali lembap. Begitulah, ya. Saya tertarik dengan produk ni asalnya kerana tengok dia punya iklan. Dia ada tunjuk iklan dia macam mana menggunakan produk ini, hydration, level of hydration pada kulit seseorang itu tahan lebih lama berbanding produk yang lain. Itulah beza dia. So, Aquaporin Active ini, satu yang best lagi adalah semburan dia. Dia ada dalam botol bentuk aerosol macam ni.
Semburan dia halus dan rata, tak terasa macam ada benda menyerang di muka. Memang halus sangat, saya sangat suka. So when you spray, just close your eye. When you spray it, it feels bukan droplet dia tu, kita panggil droplet tu apa ya, dia punya butir-butir air tu kan, dia bukan macam seketul yang besar. So biasa kalau seketul besar dia mudah meleleh, tapi yang ini dia sangat rata dan halus. It feels like no place, tidak ada kawasan muka yang tertinggal bila pakai yang ini. I really tell you, I am in love with this one. In love so much. You know, this is my 2020 favorite product. Mungkin dia boleh jadi 2021 favorite product as well. Kalau anda penggemar face mist kan, saya tak rasa yang anda tak kenal produk yang ketiga ini. Ini adalah Avène Thermal Spring Water. Thermal Spring Water bermakna air yang diambil daripada mata air di dasar bumi. Ya, memang diambil air itu, yang mana air ini berada di dasar bumi, dia akan keluar, untuk dia keluar ke permukaan bumi dan diambil dan dimasuk dalam botol macam ni, dia perlu melalui tanah dan batu-batu. Ya, air itulah hebatnya air itu. Air itu bila dia melalui tanah dan batu-batu, dia akan membawa semua mineral yang dia dapat daripada tanah dan batu-batu yang tadi ke atas permukaan bumi. So waktu itulah air ini akan dikumpulkan dan dimasukkan terus ke dalam botol macam inilah. Ya, dia akan dipackagingkan, ya, dimasukkan sebelum dijual kepada kita. Basically it's just thermal spring water. Kalau anda jumpa face mist yang disebut thermal spring water, dia memang originally daripada perut bumi. Satu benda menarik tentang thermal spring water, kalau anda pernah tengok macam-macam jenama thermal spring water, ada yang murah, ada yang mahal, ada yang daripada luar negara, ada dalam negara, dia sama macam air mineral. Air mineral, pernah tengok air mineral kan banyak-banyak darjat gitu kan. So air mineral kan ada yang satu botol belah-belah ringgit, 20 ringgit, yang malah nak sebut brand tu lah, tapi kita minum lah juga ya. Ada air mineral yang biasa-biasa kan. Sama juga thermal spring water. Kenapa? Setiap punca mata air ni akan menghasilkan air yang mempunyai kandungan mineral yang berbeza-beza. There's no one thermal spring water yang mempunyai kandungan mineral yang sama. No such thing. So it will be different. So that's why kalau kita tengok orang jual thermal spring water, ada yang dia highlightkan bahan A, ada yang dia highlightkan bahan B. Ya. Untuk Avène ini, dia highlightkan kepada kegunaan untuk melegakan kulit. Sebab dia sebut banyak kali kalau dalam mereka punya marketing adalah dia panggil fungsi utama adalah soothing care untuk kulit yang irritated, sensitive, hypersensitive, yang allergic. So dia kaitkan fungsi produk ini untuk kulit-kulit yang begitu. But anyway, we know that face mist memang overall dia memang untuk hydration jugalah. Ya, we know that because the mineral yang ada di dalam produk ni pun bermanfaat untuk kulit juga, so it can helps. Ya, it helps. So ada bahan-bahan lain yang mana mungkin berbeza dalam thermal spring water dengan jenama berbeza, bergantunglah kepada dari manalah punca mata air tersebut. Okay, so if you see thermal spring water ada harga berbeza, ada kita panggil packaging berbeza, ada janji yang berbeza, mainly simply because dia punya kandungan mineral yang difokuskan oleh syarikat tersebut bila dia nak buat marketing. Itulah ya. But at the end of the day, it's good for hydration. Siapa nak pakai lepas exercise, macam saya sebut tadi, sebelum exercise, lepas exercise, sebelum moisturizer, or even with your makeup on, just to give you that spritz of hydration, you can. Apa kata? Apa kata? Sebelum berakhir video ni, kongsikan kepada saya, pernah tak guna face mist dalam rutin anda, ataupun mungkin dalam rutin yang adalah seminggu sekali, 2 kali, 3 kali ke? Kalau ada, apakah jenamanya dan apakah kesannya kepada anda? Kalau tak pernah, bagi tahu jugalah. Okay? Thank you. Bye-bye. Suka video yang saya selalu kongsikan? Apa kata? Jangan apa kata. Buat sekarang. Ya, subscribe channel saya, like, share dan pastikan tekan butang loceng tu. Yang ada loceng tu, yang cute-cute loceng kecil tu tekan supaya anda mendapat notifikasi setiap kali saya masukkan video baru. Jangan terlepas, jangan tertinggal. Buat sekarang.